Pi, lagi main apa? Ini tuh apa? Itu namanya penjepit jemuran. Ih, manggil meme. Tegak. Berdiri, Mbak. Belpi jualan apa? Lihat dong. Oh, jualan jepitan. Wow, boleh dong beli satu. Apa? Beli satu dong. Ambil ya, boleh kan? Nih, warna apa ini? Kuning. Eca mana, Mbak? Bobo. Bobo. Abang apa mana? Bobo. Oh, Bobo juga. Yai mana Yai? Bobo. Oh, Bobo juga. Nenek mana? Bobo. Kok Bobo semua? Nenek kan kerja. Mama mana Mama? Mana Mama Mbak? Main dewean ya? Mana Ica ya? Ica yang mana? Okay, you